saya bukan nak cari gaduh dengan awak. Tapi saya nak bagi tahu, kalau awak nak baik dengan saya, awak nak pujuk saya, awak kena ikut peraturan saya. Sekarang yang pertama, satu je saya minta. Tolong unfollow semua perempuan-perempuan yang seksi yang saya tak kenal. Kenapa awak nak kena follow perempuan lain? Dulu saya ingat, masa mula-mula awak nak try saya, oh, awak stalk saya daripada first gambar sampai ke last. Sekarang ni awak sibuk stalk perempuan lain, awak sibuk komen perempuan lain. Dah tahu perempuan tu seksi, awak sibuk-sibuk nak follow buat apa, awak nak like buat apa. Kalau awak komen, kawan-kawan saya nampak, kawan-kawan saya tanya, eh, apa boyfriend kau pergi komen kat perempuan ni? Habis saya nak jawab apa? Aku nak cakap boyfriend aku gatal macam tu. Sekarang ni saya nak cakap dengan awak, saya call awak, awak tak angkat, text awak tak reply. Awak pergi mana Keluar perempuan lain ke? Tak faham lah, lelaki sekarang semua sama je. Perangai macam hangsuang. Blah lah. Saya majuk sikit je kot. Lelaki kenalah pujuk. Bukannya biar je perempuan. Pujuk lah. Kalau I block you pun, pujuk lah. Pakailah email. Kalau block WhatsApp, DM lah kat Instagram. Kalau block Instagram, Twitter ada. Kalau block kat Twitter, email lah. You tahu email lah kan? Pemalas, pujuk setakat 2-3 miss call yang orang kisah. Bodoh.